Macam mana korang nak tahu keadaan di mana air radiator korang dalam keadaan bersih ataupun kotor? Okay? So, cara dia simple je. Sahabat-sahabat boleh buat. Sahabat-sahabat kalau menggunakan kereta, tak kira apa jenis kereta, apa jenis model kereta korang boleh buat dan korang boleh test sendiri benda ni. Okay, yang paling pertama korang kena ambil di mana... kena ambil kereta lah, betul tak? Okay, test. Kita nak test keadaan. Kita nak pastikan radiator kita dalam keadaan bersih ke tak. Kita boleh yakin yang kita punya radiator dalam keadaan bersih. So, kalau andai kata kotor, kita memang wajib buat flush lah. Di mana kita buat flushing dalam keadaan yang betul-betul bersih lah. Okay? So, kat sini video yang seberingkas. Minta tolong subscribe. Kepada sahabat-sahabat yang belum subscribe, boleh subscribe sikit. So, macam video ni, kita nak flush. Macam mana kita nak pastikan yang... air radiator kita dalam keadaan bersih. Benda ni simple. Benda ni dah lama tapi tak ada orang nak share. So, sikit boleh share ilmu yang serba kekurangan. Okay? Kalau dah subscribe, cun. Memang terbaik. Alright. So, kat sini ada di depan sikit sekarang ni adalah perdana wisik. Di mana perdana wisik pernah tak overhaul dengan sikit. So, dalam keadaan tak overhaul, mengeluarkan piston, kita cuci balik komponen-komponen head dia dan buat pemasangan balik. Dalam tempoh daripada sikit buat flush untuk kali kedua ni, sikit nak kaji dalam keadaan macam mana kerja, hasil kerja sikit. Sikit nak tahu. Okay? So, kebanyakan sikit kalau tengok daripada kereta orang karat terlampau teruk. So, sikit akan suggest kepada owner, next time kita akan buat flushing lagi sekali. Ataupun sampai bersih. So, macam depan sikit adalah perdana wisik di mana... perdana ni kita nak test, nak uji keadaan macam mana dia punya sistem air radiator dia. Sistem air radiator masuk dalam blok, masuk dalam head, pergi ke water pump, pergi ke water pump paik dan pergi ke hose-hose bypass. So, pergi balik ke dia punya radiator lah. Okay, so sahabat-sahabat boleh ambil satu mineral water. Kalau boleh mineral water lah, jangan pakai air paik. Betul? Angkat, tak kira lah botol kecil ke botol besar ke. Sahabat-sahabat boleh buat. Korang boleh runningkan enjin dalam keadaan enjin tak betul-betul panas. Janganlah enjin tengah panas korang nak buka cap, betul? So, kat sini okay, sikit akan payung di mana enjin dia tak adalah panas mana. Sahabat-sahabat ambil botol ni, botol air ni. Sahabat-sahabat boleh bismillahirrahmanirrahim. Okay? Sahabat boleh terus letak di mana dia punya cap. Kalau andai kata jatuh, sahabat-sahabat boleh pegang. Okey, kalau andai kata tak jatuh, sahabat-sahabat boleh lepas macam tu. Okey, kat sini kita boleh nampak air yang berpusing. Okey, nampak air ni berwap dah, nampak. Okey, ada wap air. Okey. Okey, cantik, suara clear. Okey, terima kasih kepada Adam. Terima kasih kepada Adam. Okey, untuk kereta perdana wisik ni, kali kedua sikit buat flush dia. So, sikit tengok dalam keadaan di mana kita tengok permukaan dia ada lagi warna kelabu. Kalau kita tengok, warna dia dah tukar. Daripada putih asal, dah jadi warna macam oren-oren sikit. Di mana bekas-bekas daripada coolant Toyota. Okey, sekarang ni fan radiator dah berjalan Fan radiator dah berjalan. So, dia akan sedut air nampak? Dia akan sedut air. Alright. So, kalau kita tengok daripada sini, dia punya air dalam keadaan dalam 70% dalam keadaan jernih. Okey. So, sikit nak test lagi di mana untuk kereta ni dalam keadaan macam mana. Alright, sekejap Sikit payung dia air lagi satu. Dan sikit nak tengok sama ada putih jernih dia menjadi colour apa. Okay, kalau andai kata sahabat-sahabat semua air yang betul-betul karat, sahabat buat macam ni, memang akan nampak air karat tu naik. Okay, nampak. Tapi kalau macam kereta macam ni kan, dia punya temperature cantik, radiator tak sumbat, kipas dia jalan laju, water pump dia cantik. Tengok, walaupun sikit tak tutup cap dia, air dia dalam keadaan cantik je.
Ini menandakan yang radiator dia memang dalam keadaan cantik. Langsung tak sumbat. Water pump dia jalan memang laju, memang cantik. So menyebabkan walaupun kipas dah jalan sekalipun, air tak tembak naik ke atas. Okey, faham itu? Kepada sahabat-sahabat, dah ada 41 orang. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang dah subscribe Siki punya channel. Di mana ilmu yang serba kekurangan yang Siki nak sampaikan. So kalau dalam keadaan macam ni, kalau kita tengok air ni tak ada dia punya, orang kata tak ada dia punya karat-karat naik. Karat-karat macam habuk-habuk hitam, bekas-bekas gam. Kalau kita tengok dalam keadaan buih dia dalam keadaan cantik. Okey? Okey, nampak? Ni untuk kali kedua. Dia memang asal memang karat kau-kau punya. Tapi ni untuk kali kedua, sikit dah payung kat dia coolant. Di mana kita nak pastikan yang betul-betul kereta dia tak ada mengalami karat lagi. Sikit suggest ke owner dia punya tank baru. Sebab apa sikit payung owner suruh owner tukar spare tank dalam keadaan baru? Sebab kalau kita tengok benda ni, dia tak mahal mana pun. Benda ni tak mahal mana. Tapi kalau benda ni kotor, sahabat-sahabat kena ingat, yang karat, yang berkeladak dalam ni, ini adalah virus nombor satu yang menyebabkan sistem enjin, sahabat-sahabat semua, sistem penyejukan akan menyebabkan radiator sumbat, water pump cepat bocor, water pump pahit bocor, hus-hus getah boleh menyebabkan keras, reput. Kalau kita tekan hus ni kerak-kerak-kerak-kerak, tu menandakan sistem penyejukan untuk kereta sahabat-sahabat semua dalam keadaan tak terjaga, kotor dan boleh menyebabkan overheat. So di mana kita nak cegah daripada keadaan seperti sedia kala, kita memastikan spare tank dalam keadaan bersih, sempurna. Kena bersih. Kalau andai kata boleh kurangkan sikit kotor, tak ada masalah. Tapi kalau andai kata karat-karat tu dah melekat yang tak boleh tanggal, baik sahabat tukar je benda ni. Bukan sikit nak promote barang ni, tapi benda ni adalah punca utama yang menyebabkan kereta sahabat-sahabat semua boleh menyebabkan karat tu berluala sasa. Macam ni, sikit tak pun nak pandai lah bahasa-bahasa macam tu. Okay, so kat sini kita tengok kipas dah jalan. Kita tengok kipas dah jalan semua. Kita kena pastikan dalam keadaan cantik. Okey, di mana kat sini ada radiator cap. Radiator cap yang baru sebenarnya, radiator cap ni disebabkan karat dan menyebabkan nampak warna karat melekat. Nampak? So disebabkan karat juga menyebabkan radiator cap korang cepat rosak. Apa function radiator cap ni? Dia ada function sebenarnya. Kalau tengok kita boleh tekan. Nampak? Okey, function dia, dia memisahkan air daripada radiator ke spare tank. Di mana andai kata radiator kekurangan air sedikit, radiator cap akan memberi ruang kepada spare tank menarik air ke radiator. So kita pastikan air radiator kita dalam keadaan cukup, sentiasa cukup. Andai kata sahabat-sahabat tengok dekat spare tank kurang, minimum kurang, bermakna ada masalah bocor kecil. Ada bocor halus. Ataupun andai kata kereta sahabat-sahabat pernah overheat, di mana air tu hilang tak jumpa pergi mana. Bocor tak ada, masalah apa pun tak ada, tu berkemungkinan besar ada masalah daripada heat gasket yang bermasalah. Di mana heat gasket tu sistem pembakaran laluan air di tepi liner block, di tepi heat akan masuk ke dalam piston, hilang. Okey, di mana air akan hilang macam tu je. Okey, untuk kereta berada kita ni, kalau kita tengok sikit dah flush sebanyak 2 kali. Di mana sikit nak pastikan yang betul-betul bersih. Untuk kereta dia, so far setakat ni alhamdulillah untuk kali kedua dia buat dengan sikit flush. Di mana kita tak nak karat
menjadi kepala dalam sistem penyejukan kita. Sebab benda tu simple je, kita jaga sistem air. Kalau andai kata kita menjaga sistem air dalam keadaan cantik, mustahil karat tu ada. Selalunya macam tu, dia tak pernah lari punya. Kalau andai kata jaga, memang dia tak ada masalah sistem air. Cuba sahabat-sahabat fikir, kereta-kereta import. Kereta-kereta import, sahabat-sahabat cuba berfikir kan. Okey, kereta-kereta import yang dikeluarkan oleh engineering-engineering yang memang hebat. Kalau sikit nak cerita kan pasal kehebatan dia orang ni, memang sikit tak ada fight. Okey, kalau kita tengok ada warp di mana warp tu air yang terkena radiator ni dan mengeluarkan warp. Okey, tak ada masalah apa pun. Sekejap lagi dia akan kering. Air tu kering, dia akan hilang lah warp haba ni. Okey. So sebab apa? Dia buat sistem penyejukan siap masuk coolant, di mana coolant yang ada produk. Contohnya macam BMW, Merc, dia ada keluar coolant dia sendiri. Sebab apa dia tak boleh masuk coolant lain? Sebab apa dicipta untuk enjin tu dia punya produk saja. Kalau andai kata masuk produk lain, mesti ada masalah. Sebab apa dia buat macam tu? Okey? Sebab dia nak memastikan enjin dia dalam keadaan yang terbaik. Dia nak enjin dia dalam keadaan baik. Bukan dia tamak. Cerita dia bukan dia tamak. Dia nak dalam keadaan yang terbaik. Contoh Proton. Contoh Proton yang Siki suggestkan. Okey, andai kata macam Siki, Siki akan suggestkan kepada owner, Siki akan letak Toyota coolant. Toyota coolant. Masa bila Siki ada share dengan Toyota? Tak ada. Okey, sebab Siki kaji, Siki tengok memang coolant Toyota adalah yang terbaik. Siki dapat sempat tengok kereta yang bekas buat top overhaul. Buat dengan Siki, Siki tengok dalam keadaan cantik. Memang betul dia, kalau betul-betul karat dalam blok, dalam radiator, dia akan gigit karat tu. Dia akan hakis habis karat tu dan menyebabkan kali kedua kita tengok, wah, teruknya karat. Sebenarnya dia tak boleh salah ke coolant tu yang merosakkan dia punya enjin. Dia tak boleh salahkan sebabkan coolant. Sebenarnya coolant tu penyelamat dia sebenarnya. Dia mencegah daripada karat tu datang lagi. Okey, faham kepada sahabat-sahabat semua Setiap benda yang kita buat, kita akan tahu, oh okey, ni sistem penyejukan. Benda apa yang ada dekat sistem penyejukan? Okey, dia wajib kena ada radiator, dia wajib ada fan. Fan kena ada. Fan kena cukup pusingan dia. Tak boleh pusing perlahan. Dalam kipas dia ada blade. Fan blade macam kipas rumah kita tu. Dia ada fan blade. Fan blade tu sikit pernah kena fan blade tu, dia jadi straight tau. Fan blade ni dia nak bengkok tau. Apabila kalau bengkok, dia boleh kipas tu jadi kuat tau. Tapi dia jadi straight. Plastik tu boleh jadi straight. Kipas memang laju, tapi angin tak ada. Dia tak sedut angin. Daripada depan, dia tak sedut. Okey, macam contoh kereta tu sikit pernah buat. Dia pernah servis radiator, dia dah tukar water pump, dia dah tukar. Macam-macam dia dah tukar. Water pump, bypass hose, air-air semua, thermostat semua dah. Thermostat pun buang. Apa function thermostat tak tahu, buang. Jangan macam tu. Setiap apa yang dibuat mesti ada kebaikan dan ada keburukan. Tak semua kebaikan ada, tapi ada keburukan. Okey, thermostat bagus, tapi dia jam, dia tak bagi tahu. Tapi macam mana nak cegah daripada thermostat tu jam? Sahabat-sahabat kenalah jaga sistem air. Di mana sistem air tu penting, betul? Dia pernah buat semua, tapi andai kata kereta dia berjalan dalam keadaan cantik, temperature memang cun, memang A. Tapi kalau berhenti traffic light, berhenti ke jalan jam, automatic dia punya temperature naik, naik, naik lebih pada separuh. Sedangkan kipas jalan, radiator dah servis, double layer lagi, siap tebal lagi, double layer. Contoh macam ni, contoh macam ni, kira kalau macam ni tebal ni, double layer lah ni. Kalau single layer dia lipis sikit. Okay, so kita tengok, apa masalah kereta ni? Kipas jalan, betul, tapi boleh panas. Memang tak ada overheat untuk kereta tu. Tapi disebabkan blade dia tu, blade kipas tu straight, dia tak dapat nak sejuk yang cukup. Dia tak sempat nak sejukkan air. Macam tu pun pernah jadi, macam-macam. Macam-macam. Bukan kita cakap, okey benda ni sekian-sekian, benda ni sekian-sekian, tak ada. Macam masalah bunyi juga agak complicated. Okey, terima kasih kepada sahabat-sahabat semua. Sedap pula sikit sembang. Agak-agak betul-betul ke tak betul pun tak tahulah, tapi
Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang dah share, yang dah subscribe sikit. Next time kita jumpa lagi. Jangan lupa untuk subscribe, share kepada sahabat-sahabat lain ilmu yang serba kekurangan daripada Siki. Macam biasa, Siki tak pernah cakap yang Siki pandai. Jangan sekali-kali cakap yang Siki pandai. Siki adalah pemain kereta biasa saja. Sama je. Sama je. Cuma kita lebih, orang kata, belajar. Kita sebenarnya ilmu ni belajar. Selagi boleh belajar, kita kena belajar. Selagi boleh belajar, kita belajar. Selagi boleh kaji, kita kaji. Betul? Okay. Next time kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Owner dah sampai lah pula. Larilah apa lagi. Settle.